Alhamdulillah, ibu-ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, teman-teman para muhibbin, para pecinta baginda agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ketahuilah bahwasannya baginda agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah sesosok manusia yang mana beliau adalah hanya satu-satunya manusia yang pantas untuk dirindukan. Kenapa mesti dirindukan? Karena siapa orang yang akan merindukan, syafaat yang akan ia terima. Ayuhal hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, pernah suatu ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam ingin bersilaturahim menemui daripada raja-raja, yakni beliau datang ke kota Taif. Ke kota Taif, beliau adalah seorang pemimpin. Kalau zaman sekarang dikatakan adalah seorang presiden. Di kota Taif, Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bukannya mendapatkan daripada jamuan sebagaimana jamuan-jamuan para pemimpin, bagaimana jamuan-jamuan para tamu, akan tetapi oleh penduduk Taif, baginda agung Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam justru dicaci maki, justru diludahi daripada mukanya, dilemparin oleh penduduk Taif ketika itu dengan lemparan daripada kotoran-kotoran unta. Para muhibbin, para pecinta baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, seandainya kita melihat daripada pemimpin kita diludahin oleh musuh kita, presiden kita dilempar daripada kotoran unta oleh musuh kita, pasti kita pun akan geram untuk membalas daripada ulah orang yang mendolimi pemimpin kita. Ini baginda agung Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, sampai dikatakan ketika Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam pergi meninggalkan kota Taif, ini pamit, seandainya saya tidak diterima di kota ini tidak mengapa, tapi izinkan untuk saya bisa pergi dan selamat dari tempat ini. Maka bercucuran darah baginda agung Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam sehingga darah ini hampir saja menetes ke bumi. Maka oleh baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam ditandai dengan tangan agungnya baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Lantas malaikat daripada penjaga gunung datang kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, ya Nabi, bagaimana? Apakah ku balas daripada perlakuan penduduk Taif ini kepadamu? Saat ini juga akan ku himpitkan kedua gunung ini kepada penduduk Taif, niscaya seluruh penduduk Taif ini binasa. Maka kata baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam mengatakan, jangan, karena saya sayang dengan mereka. Hari ini mereka tidak beriman kepada saya, akan tetapi nanti anak cucu keturunan mereka akan beriman kepadaku. Bahkan hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, ketika Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam mau wafat, dicabut nyawanya oleh Allah Subhanahu wa taala, beliau mengatakan, wahai Israel, seberapa beratkah orang dicabut daripada nyawanya? Maka oleh malaikat Israel dikatakan, orang ketika dicabut nyawanya daripada nyawa keluar dari jasadnya seumpama orang yang menguliti sebuah hewan kambing secara hidup-hidup. Hewan kambing dikulitin hidup-hidup itu dahsyatnya sakaratul maut. Bahkan Sayyidina Utsman mengatakan, orang yang sedang sakaratul maut ini sakitnya melebihi daripada 1000 besitan pedang. Masya Allah, 1000 besitan pedang. Maka dikatakan oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam kepada malaikat Israel, wahai Israel, kalau begitu wahai malaikat Israel, seluruh rasa sakit daripada sakratul maut umatku kurangin, timpakan daripada rasa sakit sakratul umatku ini ditimpakan kepadaku. Masya Allah, nanti kita ketika sakratul maut
rasa sakitnya ini sudah dikurangi oleh baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Bahkan ketika beliau mau wafat, apa yang dikatakan, dipesankan, diucapkan dari lisan baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, bukan wahai putriku Fatimah, bukan wahai cucuku Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain, bukan wahai istriku Aisyah, bukan. Akan tetapi beliau mengatakan ummati, ummati, ummati. Maka ini satu kasih sayang baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam kepada kita. Maka hari ini kita rasakan kasih sayangnya baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Lantas seperti apakah balasan kita, balasan kasih sayang daripada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam kepada kita? Kita balas untuk baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dengan apa? Minimalnya dengan banyak membaca solawat kepada baginda agung Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, dengan tidak menyakiti daripada baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Orang yang senantiasa solawat di dalam hatinya pasti akan timbul cinta. Orang yang sudah di dalam hatinya timbul cinta, maka akan ada sebuah timbul daripada kerinduan. Maka sebuah kata kerinduan, sebuah kata cinta akan dilantunkan oleh santriwati daripada majelis Muhibin Nabi. Mbak Vika akan melantunkan puisi tentang kerinduan kepada baginda agung Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.